Tolong ni. Ah, agak susah deh. Ada pernah saya sedang saksi yang digital ke pabrik jenar. Pernah dah ada nasional fishing company sini video nak bayang yang fishing company sini yang ni binu niar jengjar bazar yang organised by the yang tim getar fishing group. Jadi dia kira sekali kecil dia tiung jok. Sekarang apa time kos kan orang ni time kos mana? Time ni no baju ni cik atam sari kuna. Jadi dia tiung jok. Bri jadi sah jagni kuruk bri. Ni mana industri fish dia hajar sah jagni. Ini price yang dia lak sahaja kuruk sekena, ada supunga, thirdna, ada kuruk punga, fourthna, ada chicken, fifthna, ada sini. Ini konsumsi senang ko direct air tak kau naya ha sah unik sah kuruk punga, ada bunga bunga kai unko paha. Ini lucky roba dunga lucky ro tiket kita jam mang mang kulat si. First price na ada bunga, sekena ada ketam, thirdna ada gini. Ini dah Allah tu kata kata ni arwah ayam ni kontrak nama kau nasional screeno misalnya kene. Angan asalnya screen rumah seperti ni, dah lalu nak tu kalau nak kau jol jol ni, angan hari anak teman jangan semua angan video kau rata, gimana angin jol jol video kau ni, angan mana tu kata kau hai. Nak tu sok baju kia jengjal na. Ini tu gen mana uci tu gen? Uci tu gen apa macam? Belum tu ni. Ah, agak susah deh. Agak susah deh. Ini kolak cido, ini kolak cido. Ni boi cik, ye cik, ye cik, ye cik. Mukanya apa tu? Naa kisah apa? Apa tu netto tak? Naa tok mata bang, ada udah dalgu bade. Mana? Kau mati apa tu? Anak tu nanti kalau ibu, kalau orang dengi kalau dia ni. Kau ni kau cang mana? Kolak cisha. Kolak cisha. Kolak cisher cakap ni. Kolak cisher one. Kolak cisher one, haba. Tengok apa kata. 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 Yau kacau deh. Ya cium kan? Oh, oh mangsa. Yau kacau semua pak. Oh mangsa. 26 no so. 26 no so. 26. Oh, apa sih? Oh, apa balapan juga? Balapan. Sabu. Pong. Beri apa? Beri apa nak tok naya? Beri apa nak? Tak kiji kalau beri. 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 Dongja mah? Dongja ni lah pakai apa? Di thom pun eh? Di sini pakai apa? Oh, ni dongja dongja. Bunga kapa chang ibangju. 28. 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 Pangai dal jadi udah apa sahaja wah wah strong bival. Ya tuh mak. Ya ya ya. Pasti bukan pasti. Ya ya ya. Chicken fresh. Ya betul. Ah, dia pakai apa? Pakai apa? Ini bahagian ini. Dok kepa. Kau berpikir cakap tamu kan? Kau berpikir cakap tamu. Wah, di kom ting bukan? Ya kok? Si kau berat ting bo? Dia makan. Pakai apa? Pakai apa? Di kom bo, di kom bo. Nai net kau di kom ini lah ting bo. Santai. Ni.
Kobrok tok, macam foto tok Dalam mana deh, yan? Anjing manrong bewal. Di jisan ni rara bangga. Nungaci bangga. Tip top. Eh, orang ya, daun katang pada lah bangga deh size. Aro mangsa katang. Langsung aja. Yan bon kam gubani, cikini gubah. Ah, ya jengjalo video kene bawa. Bon kam gubah cikini gubah. Singa apa laku botol nagata inch bunga kaya nagata singa ino cikai dan tua singa inch bunga kan lagi singa tikiku iano beri tariku kompetisi ni semua ide dengan mana singa getam tarik rosewer sekarang kan geni baju ni singa tikiku paling mana wa biar pernah nagata lagi toilet kongkore singa temporary tarina ino cantik singa kan sembaloni tarikkan temporary deh ni baru nakal nana ada nok nok kebani kuwa jakal na tengah kane dona nok nok kebani ko emergency na de jakal man gen deba ya biap spot man chode tinga temporary ko sakti thari gen de gen parking rang de tinga subitang e thari sona kata de manja en deba biap pan dongja ni men ya rama mai gitum si bol bokre ya rama rango dona nagre parking ko de tengang manja thari sona de manja singa mandirangi jakal rong bawa kita aruan tentang ba banu banu bong atau nanti jakalnya singa price na man ke barang kere first second third fourth fifth pun akan singa leko tadi tu kan daru rode mana booking kah ini bagi kita orang makan ini singa booking kode 50% kor anak kita entry ni ko 50% ba 500 kor anak kita singa manci show itu ni ya mana bang kata semua in booking kah ini iba jang kode biar nama orang loh semua tangkar ini barang ni singa booking nanti macam mana aku tak tahu kalau anak kita cantik tu dong. Price tang kita rancu lah, mana tengah price tang na semua kita nak tentang security price lah. Tangkarang aku tentang tak tahu kalau kita nanggil mahu ni je tengah. Efek orang yang ni men tengah price kita rancu ni kita dong tu. Jadi kita tengah dong tu aku pun tengah sok coba mandi gap coba tengah aku nak nanggil.